Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersama-sama lagi Geng Alhamdulillah geng Aku sangat-sangat berbangga dengan apa yang berlaku hari ini Menteri Ekonomi kita Rafizi Ramli Telah memberi ucapan yang terakhirnya di dalam Kementerian Ekonomi Merangkap hampir-hampir Menteri Kewangan sikit lagi Alhamdulillah prinsip dia tu seperti mana dia berucap di dalam kempen dia dah berbulan-bulan dah berminggu-minggu dia cakap kalau dia kalah dia akan letak jawatan so memang terbukti dia letak jawatan kan walaupun mengikut parti ada orang nak Oh, tak apalah lantik. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, Kami akan fikirkan, kami akan bagi jawatan kepada Rafizi. Sebab Rafizi ni ada jasa yang tersangat-sangat besar di dalam parti. Kita akan bagi jawatan apa-apa. Kita akan bagi lawat jawatan timbalan presiden lantikan buat Rafizi Ramli. Oh ah. tetap Rafizi Ramli tolak hey, ini di dalam kabinet ni Rafizi ni orang penting Rafizi kena ada dalam kabinet sebab Mungkin orang yang cakap tu nampak Ya memang sewaktu Rafizi Ramli jadi Menteri Ekonomi Macam-macam hasil Rafizi Rafizi dah buat macam-macam IPR Buat Intan Buat NETR Patut semikonduktor Kepala Banah Mak Nenek Segala Tok dia Mak dia Mak Ampak Antoran Macam-macam Rafizi Ramli buat Dan beribu-ribu malah Jutaan rakyat dapat manfaat Dan aspek formula Rafizi Ramli inilah kita boleh tengok kenaikan gaji penjawat-penjawat awam kalau hampa ingat kan, dasar gaji progresif first sewaktu PRU 2022 Rafizi Ramli selalu membincangkan soal gaji rakyat apa pergi flashback balik pergi tengok Rafizi Ramli punya ucapan soal gaji rakyat tengok dia duduk di atas pentah-pentah kempen PRU 15 dia bercakap soal gaji dan Alhamdulillah dia jadi menteri benda perkara yang perkara yang pertama dia buat soal gaji dasar gaji progresif Alhamdulillah kan untuk 2025 kerajaan peruntukkan 200 juta ringgit itu daripada untuk sektor-sektor swasta untuk geng-geng kerajaan penyewa awam Alhamdulillah kenaikan yang pertama 8% kenaikan yang kedua 7% untuk hujung tahun ini Ah, okey, tak apalah. Jom kita layan sama-sama apa yang diucapkan oleh Rafizi Ramli. Sempena yang tak akhir, mungkin hangpa dah dengar tapi saja aku nak completekan aku punya video. Kita bawa ucapan tak akhir Rafizi Ramli sepanjang keberadaan dia di dalam kabinet kerajaan Madani. Wallahu alam, ada orang boleh kata, ada ada orang kata tanpa Rafizi Anwar tak jadi PM tanpa usaha keras Rafizi Ramli, tanpa formula dia, tanpa gigihnya Rafizi Ramli, anu tak jadi PM. Cayalah. Sebab kita boleh tengok terbukti naik pakatan harapan 1.0, langkah Sheraton, pakatan harapan tumbang, pakatan harapan masuk pilihan raya kalah dan kalah dan kalah dan kalah. Hampir-hampir pemilihan parti, ramai orang pujuk Rafizi Ramli, "Mailah balik, mailah balik, mailah balik." Dan alhamdulillah dia hadir ke dalam parti ke keadilan rakyat dan terus dia berkempen untuk dia nak bertanding jawatan Timbalan Presiden. Dia lawan Saifuddin Nasution dan alhamdulillah dia menang. Waktu tu kita jadi pembangkang. Situasi dia tu berbeza dan kita tak berlaku pun kekalutan, pergaduhan, pertengkaran antara Saifuddin tak berlaku pun sehingga boleh ada event debat Saifuddin dan juga Rafizi Ramli Dan berlangsung dengan semudah-mudahnya Saifuddin ok, semua ok Sebab waktu itu kita perbangkang Berbeza untuk tahun 2025 Kita jadi kerajaan Anwar Presiden Keadilan jadi Perdana Menteri Rafizi Menteri Ekonomi Rafizi boleh dapat jawatan menteri ekonomi disebabkan Rafizi timbalan presiden parti keadilan rakyat orang nombor dua selepas Anwar Ibrahim sebab tu dia boleh pegang jawatan menteri ekonomi kalau Rafizi Ramli dia tidak menang timbalan presiden pada tahun 2022 kalau Rafizi Ramli tak menang mustahil dia akan duduk di jawatan menteri ekonomi hari ini sebab dia timbalan presiden lah dia boleh pegang jawatan Menteri Ekonomi So bila dia kalah Dia undur dia lah ya. Faham tak? Itu cara undur diri Kan? <gaduh> Ini apa jawatan haram apa pun tak lah Duk je Anwar Nak jawatan Nak jawatan Nak lantikan Dapatlah lantikan Ha kita pun tahu Siapa dia menjadi lantikan Anwar Ibrahim Biar-biar, jom kita layan ucapan Rafizi Ramli. Bantu like, komen dan subscribe. Boleh join membership Solin Syabudin. Boleh hadiahkan Super Thanks dan join membership geng. Super Thanks tu so jangan lupa boleh support Solin Syabudin. Kalau hampa tengok di dekat live Solin Syabudin ada tulisan di yang di bahagian bawah, boleh support Solin Syabudin. Lawan tetap lawan. Jom kita layan dulu ucapan penuh Rafizi Ramli. Ucapan tak akhir di Kementerian Ekonomi. Jadi saudara-saudari yang yang berada dalam unit bahagian masing-masing ada perjalanan yang cukup panjang dan ada banyak masalah yang perlu diselesaikan setiap satu hari. Menjadi kebiasaan terutamanya kalau kita menjadi penjawab awam yang kita merasakan kita hanyalah satu unit yang sangat kecil untuk um, menukar sesuatu kita memerlukan seribu perkara lain itu berubah barulah dia boleh dia nak lepaskan keputusan dasar kemudian nak sesi lepak urus kemudian bila dah dapat keputusan pun nak laksana ada macam-macam halangan jadi kalau saya berada di tempat sedara-sedari memang mudah makin lama bila kita makin tua maka sikap kita ialah kenapa nak payah-payah i'm never going to lift or make a difference because i'm just a small person in a small unit and therefore i just want to get by tapi sebenarnya the world has never been changed by a lot of people The world has always been changed by a small group but dedicated and thoughtful people. Kalau ini dapat dihadap, terutamanya kepada yang muda-muda lah, mentoyak dia tak fikirlah lah, benda ni kan, <laughs> <laughs> dia tak bersara kan. Terutamanya yang muda-muda, you have years of service. And it's very difficult to keep your motivation Unless you understand that sebenarnya kumpulan yang kecil itulah yang sebenarnya akan menukar keadaan. Dan kalau kita tengok sirah Rasulullah pun begitulah. Dia tak pernah bermula dengan besar. Dia bermula dengan satu kumpulan yang kecil yang pada awalnya orang kata orang gila. You ke gila? They are ahead of the attack. Jadi kalau kita sebagai penjawat awam dengan misi kita untuk kita menukar keadaan menjadi lebih baik It's very important to understand that it is that small group of people That is more important than the bigger union Baik, seterusnya Saya nak kongsikan yang ini agak panjang dan sangat popular Theodore Roosevelt Theodore Roosevelt adalah Presiden um, US at the turn of the century dan uh, dalam banyak-banyak Presiden US ini antara yang paling hebat pernah ada eh, Theodore Roosevelt eh? um, Ucapan dia ini disebut um, Man of the Ring, Man in the Ring eh? ini yang Theodore Roosevelt sebut lebih kurang 100 tahun yang lepas It is not the critic who counts not the man who points out how the strong man stumbles or where the doer of deeds could have done them better the credit belongs to the man who is actually in the arena whose face is marked by dust and sweat and blood who strives valiantly who errs who comes short again and again because there is no effort without error and shortcoming, but who does actually strive to do the deeds, Who knows great enthusiasms, the great devotions? Who spends himself in a worthy horse, Who, at the best, knows in the end the triumph of high achievement? At least fails by doing greatly, so that his place shall never be with this, those cold and timid souls. Who neither know victory nor defeat Dia panjang Tapi ini antara ucapan yang evergreen yang orang selalu sebut Man in the ring Maksudnya begini Sedara-sedari kita yang diberi tanggungjawab Kita takkan akan dapat tepukan bagi mereka yang diberi amanah Apatah lagi kuasa dan tanggungjawab Bagi setiap satu perkara yang kita sebut Dan nak buat yang baik Mungkin hanya ada 3-4 orang yang bersetuju Ada 3-400 orang yang mati hamu Terutamanya dalam dalam dunia digital sekarang Buatlah apapun orang takkan setuju kalau kita jenis yang terlalu bimbang dengan kritikan Kalau kita sangat berhati-hati Sampai bila-bila kita akan hidup dan bersara dan mati tanpa kita faham makna pencapaian We live a rather mediocre life dan Theodore Roosevelt sebut adalah lebih baik untuk kita jatuh dan dihina dan kena pijak Tapi paling kurang, dan jadi proses untuk kita melakukan sesuatu yang hebat itu Itu sebenarnya jauh lebih hebat daripada mereka yang hanya duduk di luar Dan hanya mengkritik dan tak mau buat apa-apa itu yang menjadi pedoman banyak manusia-manusia yang hebat dalam 100 tahun yang lepas. Lebih baik gagal daripada duduk di luar hanya kerana kita takut dan hanya pandai menuding dan sedari-sedari di Kementerian Ekonomi adalah dalam banyak-banyak uh, kementerian yang ada sedari-sedari akan berada in the eye of the storm all the time kerana proses merancang perkara masa depan itu selalunya bermula di sini dan sesuatu yang sedari-sedari tengok sedari-sedari akan nampak 10 tahun lebih awal daripada orang lain bila kita sebut susah untuk orang faham sebut perkara yang benar kita terpaksa melalui kritikan demi kritikan dalam dan luar tapi percayalah Lebih baik menjadi orang yang Bertempur di dalam Daripada hanya menunggu dan mengkritik di luar Dan itulah nanti Bila sudah usaha dan sebagainya insya Allah saya yakin Kita boleh toleh ke belakang Dan kita rasa bahawa Sebenarnya We have lived A wonderful life Daripada mereka yang hanya pandai mengkritik itu. Yang ketiga Yang ini orang selalunya uh, Terkeliru eh? Orang selalu kata ini disebut oleh Einstein Tapi sebenarnya tak ada bukti Einstein pernah sebut perkara ini lah ada orang kata Isa Einstein, ada orang kata Benjamin Franklin dan sebagainya. Selagi-selagi, faham. Dan saya rasa selalu dengar, Insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results. Kementerian ekonomi adalah agensi pusat yang merancang dan merencana negara. Merentasi segala perkara daripada ekonomi, sosio, kemiskinan, kesihatan, pendidikan dan sebagainya. Selagi -selagi akan terus diberitahu bahawa kamu jangan kacau kami dah tahu semua dan sepanjang dalam 2 tahun setengah saya di Kementerian Ekonomi yang saya paling menyampah ialah bila ada orang kata kami dah buat <laughs> uh, kami dah buat, semua kami dah buat kami dah ada uh, itu yang Einstein kata insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results jadi jangan takut bila daripada Kementerian Ekonomi you have to shake things and you have to be firm apa yang sedang berlaku di keliling kita kalau belum memberi keputusannya tidak memadai untuk kita duduk di situ dan Biarkan perkara yang sama berulang dan berulang dan berulang Kerana tanggungjawab Kementerian Ekonomi itu bukan sahaja untuk merancang Tetapi untuk memastikan belanja pembangunan yang besar itu Apabila diluluskan dan dibelanjakan Membawa kesan dan juga manfaat seperti yang kita tahu jadi kalau buat benda yang sama Berulang dan berulang Dan memang susah Kita nak beritahu kepada orang lain Perkara ini perlu berubah Tapi itulah sebenarnya Juga pedoman yang kita kena ada Bahawa Kalau kita ulang benda yang sama Dan sama dan sama Maka akhirnya janganlah kita nak Harapkan ada keputusan yang lebih baik Dan akhir sekali ya eh? Ini uh, yang selalu dirujuk kepada Max Planck Max Planck adalah seorang fizisist yang uh, mendapat Nobel um, Prize uh, If I'm not mistaken, dia menemui atom Dan no SPM fizik dulu adalah belajar pasal Max Planck kan? Max Planck kata, The highest court is in the end one's own conscience and conviction That is the tribunal to which one must finally appeal. Selepas kita buat semua, kita cuba dan terutamanya bila kita bergerak ke arah persaraan banyak daripada sedari-sedari akan menjadi seorang pimpinan kanan, jawatan yang tinggi dan akan ada macam-macam perkara yang nak diimbangkan Akhirnya tidak akan ada pekeliling, tidak ada buku yang boleh membantu kita selain daripada iman kita, selain daripada moral kita, selain daripada pertimbangan kita antara yang betul dan salah. Ada orang yang mungkin nampak selesa dan juga berjaya semasa dia memegang amanah tapi if you do not find peace with your own conviction and conscience, percayalah selepas itu kita takkan ada peace selepas itu. Jadi kalau terutamanya yang muda-muda, saya kalau saya sambung ni tak makan kita malam ni kan. Yang lain itu sedari-sedari saya ingat um, sedari saya sedari akan terus jumpa saya kalau bukan di parlimen, mungkin jumpa di luar. Saya selalunya ada di kedai-kedai mamak. Hmm. Uh, kalau tidak pun di media sosial. Okey geng, alhamdulillah kita dah bersama menuntut ucapan Rafizi Ramli. Inilah aku dengar pun aku rasa puas hati. Sepanjang tempoh Rafizi Ramli memegang jawatan Menteri Ekonomi, apa yang dia senaraikan tadi? apa tekad penyawak-penyawak awam yang dah membantu Kementerian Ekonomi bersama dengan Rafizi Ramli agenda-agenda rakyat agenda-agenda negara yang dah dibuat oleh Rafizi Ramli aku sangat-sangat bangga alhamdulillah tahniah dan terbaik YB Rafizi Ramli tapi tak apalah inilah orang kata ujian di sebalik kuasa ujian so sekarang ni Parti Keadilan Rakyat Anwar Ibrahim kepimpinan Pakatan Harapan, kepimpinan kerajaan hari ini Terutama PKR dan Pakatan Harapan sedang menjalani ujian, cabaran, dugaan. Mana bab pi hangpalah. dan tadi ni dekat dalam live TikTok aku dengar pagi tadi kawan kita ada buat live tunjuk perasaan para-para pekerja Para-para pekerja company ni aku pun tak pasti tapi depa ada buat macam demo sikit depa tulis-tulis banner angkat sikit banner apa semua ni ya. Jadi se aa, company yang sama pernah pernah bermasalah dan beberapa tahun lepas depa pernah buat demo macam tu dan memang ahli-ahli parlimen pakatan harapan memang sentiasa santuni depa mereka jemput bersama ahli parlimen Pakatan Harapan sewaktu Pakatan Harapan jadi uh, pembangkang jadi pembangkang dan apabila dikatakan aku dengar ucapan dia tadi mereka ada menjemput ahli-ahli parlimen di dalam negeri Selangor daripada Pakatan Harapan supaya datang um, terima memorandum mendengar luahan mereka dan dapat bawa ke peringkat atas apa yang aku nampak depa nak serahkan memorandum ketidakpuasan hati depa soal pekerjaan dia serahkan kepada ahli parlimen ahli parlimen serah kepada menteri kan ha, mungkinlah kalau tak silap aku kalau bab-bab gaji apa soal-soal pekerjaan ni di bawah Kementerian Sumber Manusia di bawah Steven Sim tapi tadi aku dengar kira macam luahan depa mana ada ahli-ahli parlimen kenapa waktu jadi pembangkang boleh sertai kenapa waktu jadi kerajaan tak boleh sertai sedangkan ramai je backbencher yang tak ada jawatan apa pun kan hanya menjadi ahli parlimen je tapi bila dia jemput bila jadi kerajaan tak boleh hadir waktu jadi pembangkang boleh hadir itu antaranya ketidakpuasan hati Okey, dah habis dekat sini itu sajalah aku nak berkongsi kan di sebalik ujian kuasa Hiruk. Aku pun lupa maksud hero tu kan, Yang kempen Rafizi Ramli Kalau tak berlaku masalah apa-apa Di dalam PKR Tak ada masalah Takkan wujud hero Tapi bila kita boleh tengok Berlakunya di dalam parti keadilan rakyat Sebab itulah Rafizi Ramli tubuhkan hero sebab nak sedarkan pemimpin-pemimpin di dalam kerajaan Nak sedarkan pemimpin-pemimpin yang jadi menteri hari ini Daripada Pakatan Harapan terutama PKR Tapi kalau sehingga bila kita tegur dia abaikan dia abaikan, dia buat tak tahu dan dia kata, ah itu ada apa Rafizi itu, Rafizi ini apa semua sedangkan walaupun hampa tak suka Rafizi Ramli hampa tak suka dengan ucapan Rafizi Ramli ada kebaikan di dalam ucapan Rafizi Ramli tu janganlah nak sombong ego bongkak sangat ya hang dah jadi menteri hang duit banyak hang ada peruntukan hang ada macam-macam tapi jangan sombong sangat Allah hadirkan di kalangan hang sesama menteri tegur hang Faham baik-baik Allah hadirkan di dalam golongan hang Golongan yang berkuasa sekeliling hang Golongan-golongan yang ada jawatan sekeliling hang Bercakap soal ujian di dalam kuasa Ya kita boleh tengok Aku malah aku malah sebutlah tapi berapa ramai Bila hang jadi hang jadi timbalan menteri Hang jadi menteri Hang dapat lantikan apa-apa Hang ada duit Bila hang ada duit Hang duk bina propaganda-propaganda pula. Propaganda ha. Siapa yang tahu tahulah. Tapi janganlah sampai tahu tu. Jangan sampai tahu tu. Jangan sampai tahu tu. Aku malah lah duk nak cakap. Tapi hakikatnya benda tu berlaku. Sebab duit. Gunakan duit untuk wujudkan propaganda. Kan? Untuk wujudkan kebencian. Untuk nak wujudkan ketidakharmonian kita. Kan? Bukan aku nak kata lah dia buat macam Rafizi Ramli tu wala'un. Hakikatnya Rafizi Ramli tu bukan wala'un. Dia memperjuangkan nak angkat Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Tapi hampa buat sampai dia tu wala'un. Ha, malukan dia, hampa peleceh dia, kau-kau dia. Hampir dengar balik ucapan Rafizi sepanjang program-program hero. Adakah dia perburuk kau-kau Rafizi Ramli? Adakah dia peburuk Allah Adakah dia peburuk Nurul Izzah kau-kaunya Adakah dia peleceh Setiap tindakan-tindakan Nurul Izzah Adakah setiap tindakan Nurul Izzah Nurul Izzah kita pun tahu Kalau buat humanity bantuan sana Bantuan sini Hak wanita Adakah dia pun peburuk Tindakan-tindakan Izzah Kosong tak ada yang dia serang pengampu-pengampu yang gunakan Izzah nak angkat Izzah sekarang daripada hasil kejayaan lah. Kan, Rafizal bercakap, Oh, Menteri Ekonomi tak buat apa pun. Tak ada hasil apa pun. Budak-budak tak. -budak Data-data e, tak boleh pakai lah. Apalah, duk reka lah. Apalah. Eh, tak ada jasa apa. Eh. Sebab Rafizal, bukan Raf Muhammad Rafizal bin Anwar sebab Rafizi ni bukan Rafizi bin Anwar tu yang dia cakapnya tu. kan yang baru masuk beberapa tahun ke dalam PKR dapat jadi menteri. Baru masuk ah dapat jadi calon, menang sebagai ahli parlimen. Lepas tu pula dapat jadi apa dapat jadi menteri, dapat jadi timbalan menteri, dapat lantikan apa-apa. Dia punya sembang tu, oh macam pelak ni. Ha, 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 ha. Macam betul-betul buta perut tak ada akal tu Kita ada, dia punya gah sembang tu Oh dahsyat sangat eh, ha, Dia buat macam Rafiul Rambi tu tak ada jasa apa-apa ha. Dan ha, aku pun tak apalah, Kita move on Tapi itulah ketidakharmonian tu Tu yang kita rasa sakit hati tu Kan ha. Waktu tu Waktu hang tutuh rapat Tutuh rapat Kau-kau yang hang tutuh Bila dia dah kalah, hang menang. Oh, kita nak bagi jawatan lantikan dekat dia. Kan? Lepas tu pula, okey. Rafizi Rambi tolak. Lepas tu bila macam Rafizi confirm dia nak letak jawatan menteri ekonomi, And, eh tak perlulah tak perlulah Atimbangkanlah, timbangkanlah pertimbangkanlah apa tawaran ni rayuan Anwar Ibrahim ni Perdana Menteri ni pertimbangkanlah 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 Kan, ha, terimalah tawaran Anwar Ibrahim ni. Kan? Ha, oh. Dia menang sebagai timbalan presiden dan dia berkhidmat sebagai menteri. So, memang sesuai dia ada jawatan dalam parti dia jadi menteri. Dan memang sesuailah bila dia masuk ke dalam politik, dia masuk bertanding, dia menang ada jawatan di dalam parti politik, so dia jadi menteri. Tapi yang masalah bila di dalam parti politik dia kalah. Bila dia kalah. Dia nak berundur tapi hang nak guna juga dia punya tenaga. Ni yang masalah. Hang nak guna juga dia punya formula, hang nak guna juga dia punya kelebihan dia, pengetahuan dia tapi daripada parti politik hang terajang dia. Daripada segi idea, formula, cadangan, solusi, usaha hang nak gunakan dia tapi daripada segi politik antara terajang dia jadi dia, dia jadi tak fair, tak adil kan, oh anda kalahkan dia, anda ranapkan dia, anda tutuh dah rapat, tapi anda pakai tenaga dia, oh agak-agak ha. jadi itulah kita nak kata apa, sebab inilah politik, kita nak kata inilah politik, dan aku bercakap ni pun pelbagai tajuk, pelbagai info pelbagai yang aku, yang aku bercakap di dalam video ni. Tapi itulah kita kata politik. Politik ni sebenarnya dia baik. Politik adalah perkara yang baik sangat-sangat. Bantu rakyat, soal kewangan, pentadbiran, pengurusan pelaburan, segalanya kementerian-kementerian ini semua benda yang baik untuk nak berkhidmat kepada rakyat. Tapi apabila didominasi oleh orang-orang jahat didominasi oleh orang-orang yang pada agenda politik Malaysia didominasi dengan orang yang kemaruk kuasa kemaruk jawatan kemaruk duit kemaruk rencin kemaruk projek kemaruk segala-galanya kemaruk so politik yang bersih yang baik yang politik yang dapat pahala politik yang dapat bantu rakyat yang dapat berkhidmat untuk rakyat yang baik-baik belaka sudah diburukkan oleh orang-orang yang ada agenda di dalam politik dia masuk politik sebab dia fikir ok aku masuk aku tahu akan diriku sebagai ketua cabang kalau aku menang mungkin PRU akan datang aku boleh jadi ahli parlimen aku boleh jadi calon sebagai ahli parlimen so aku kalau aku menang pula di dalam PRU aku dapat jadi ahli parlimen gaji aku dapat RM40,000 dan kalau aku dah habis tempoh 5 tahun aku boleh dapat pencin dalam masa 5 tahun setiap tahun aku dapat peruntukan kalau aku jadi ahli parlimen kerajaan setiap tahun aku dapat peruntukan 4 juta kalau aku jadi ahli parlimen pembangkang saja aku dah dapat banyak aku dapat gaji pun banyak So untung untuk aku juga. So bila satu penggal pun jadi yang penting aku jadi ahli parlimen. Aku dapat pencen. Itu keuntungan. Jadi politik kita akan jadi kesialan. Politik kita akan jadi rosak apabila orang-orang macam ni mendominasi politik negara. Terima kasih banyak. Bantu like komen dan subscribe. Terima kasih support Saling Sabudin. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.